Okay guys, ito, kita na buka tuwang pepper siyam sali. Oh, belum apa-apa wangi dah. Wangi, wangi. Bungkusan oke. Wah, wangi. Blank. Blank Japan Technology Sweet. Untuk 60 hari. Manis bang ya. Manis. Wangi. Rasa dah pening kot. Jadi ada jenis kalau wangi tu boleh letak dalam kereta pening. Okay, ni je. Ni buka ni. Tarik ni. Jelly glug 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 glug. Ni bukan slime ya. Glug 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 ambil anak main slime. Ni bukan slime ni. Minyak wangi, wangi kereta. Banyak. Banyak. Okay, blank. Eh, tumpah. Tak tumpah. Okay, dia masuk balik. Ni tutup sini. Okay. Kita try dalam kereta pula. Okay, dalam ni. Eh, tumpah ke? Tak tumpah ke? Dia macam... Dalamnya ada ni pelekat. Tak ada kereta dekat bawah. Ni ada cabut tambah tuah. Kita scan. Okay, ni cara-cara dia ada tunjuk sini. Double side include. Ada sel, open. Buka sel. Nanti boleh baca. Okay. Lalu orang jaga dia.